마음 목송하는데 만나 나가는 저 이바들 이바 내게 막 증리 목송하거든 주소가 하 내게 뭐 증가 세컨 프라이스 코마나 하 Metela, Aroba, kena kopa sakan, tigo pa metela. Kumak nande, apsan deke, omna manja, oni kuman, bakrang kuai po, cangko pano, kumak nan apsan deke, maknai gen, metela. Hei, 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 Kadong shuing abia nak pele kadong shuing abia halo face kan dum chak sae ni tal pai ane giwa te ya khuma ya ba reje ko bacha ha ne consolation first to dum pa chom rasung ri be yang ha asani na to kare phul phabo le te ya ke ji sa gram cha ne so tuma yan pass price song ya khon dei Au kiji sa tsasku bunga bunga. Dala dala de pa ma barangan ya ba kiji song barang sha. Ala aku bangi nang de. Las kan chul sinar ba ta unga. Na ya ma? Ma ya. Ya gumma kan kiji sha ya jiri jek ma mung ja. Jiri jek ma. Yan fast price dal de. Ya sha fast price dal de. Mandiri kerja dan sukar pengen ibu. Rasul nunjuk yang pengen ibu ya gue yang cem gue deh. Masuk tak lah, kau seluatkan ho. Masuk tak lah, kau seluatkan saya bisa kata ino. Biar diri biar cuma cokte, kau mati cuma iba ni mana? Ya, pinga. Eh, iba cok iba. Ya, anda alde. Cuma ni mandirang pak, fat pinga mandi kepada mandi mana? Nahas, nang ni mama? Ayo, hadway kau mama? Ayo, fast fast ni mama deh. Ay ay, tua kau tidak nang nang nang. Yan, minyak ke mama? Yan, pas price tunggu ayo. Ay ay ay, kadung suing abia, nak pelik kadung suing abia. Pas price, pas price. Yang ha, kiji ni aram sih. Kiji ni aram sih. Oh, yang ha. Yang ha pas price yan. Aram sih. Yan, yan yang ha, yan yang ha. Panen cuma mana deh? Kasih kang ayah. Kasih. Kita sudah skut sini, sini. Sini apa? Skut sini. Pan Singh sama second price ko mana ha? Wan bini song de pedal dua ni. Second price ko mana ha? Ajaz kungfu mana ha? Mana ni? Ayo dong jumpa. First price ko lagi ba? Ayo dong jumpa. Kupa hujan ya ma? Sudah kengsasan ko lagi. Hai, sama bisa ko lagi bagai sak sakol bende. Jai ma ibu bapa. Manuel Ada di kamar cerita suku masako. Jaya lampa untuk pesiara. Hai, kau lihat Jonjon. Lupa di kalau masuk tahap kapal lupa ini. Tiket nomor ada. Cas ku sotet ini. Nadok ni jira ada. Kejisha gram cerita ini sepuluh dok. Nadok ni jira ada.
여기 망근이 돌돌 망상아. 원래 정적 컨설레이션 망근이 많아. 망사보완 계지사 차근이 소통하도 망사보완 차근이 계지사 차근이 그람 소통하도 별 망근이 돌돌 많아. 앞산 많아. 작산 많대. 작산 많대 기계네 많아 이야. 다 돌돌. 르차가 탐 소스네. 나톡네 이제야. 계지사 그람 르차근이 소통. 티켓 작산이 티켓 넘버 소톡스네 계지사 그람 르차근이 소톡 탐 Hey, hey, hey! Charu lagi deh. Yang kongres puni jodoh ini mana? Kuala Lumpur. Yesairan kejisa gram rancha gane sotchat ketam. Yesairan rancha gane kejisa gram rancha gane sotok. Aiy, siapa rancho? Tahu tak kita kena? Ini jodoh mana ya? Jauh sunu hari. Sari jawab tak? Ini zaman tu. Rancha sa, cisne tiket nama. Shoni. Ya ya tabel. Datuk ni dia. Jadi saya cak ni dalam sotet tok. Chas ni sukri bunga tiket nombor matuk ni jriar chas kejis a gram rachar tham siche tiket nombor chaluk sot bunga bri tiket nombor chaluk sot bunga bri matuk ni jriar chas a kejis a gram rachar tham sukri che rachar tham sot bunga bri tiket nombor Rucha bunga suku tiket nombor Rucha bunga suku Guni zaman o Rucha bunga sotet ketam tiket nombor Latuk ni jadi ya kiji saya geram rucha ketam so suku bunga Guni zaman o Tiket nombor satu sotok suku Tiket nombor satu sotok suku Natuk ni jadi ya Kiji saya geram rucha beri Tiket nombor satu sotok suku Natuk ni jadi ya kiji saya geram rucha beri Rucha suku sotok tiket nombor Rucha suku tiket nombor Natuk ni jadi ya Kiji saya geram rucha beri sini Rucas ni sa, tiket nombor. Rucas ni sa, tiket nombor. Latuk ni jadi kiji sa, rucah beris ni. Beri zaman orang rucah dok sotpong bunga, tiket nombor. Rucah dok sotpong bunga, tiket nombor. Rucah dok sotpong bunga, tiket nombor. Latuk ni jadi kiji sa, gram rucah beris cik ni. Beri zaman orang rucah dok sotok beri, tiket nombor. Rucaduk sotok beri tiket nombor Rucaduk sotok beri tiket nombor Beri tiket nombor Natuk ni jadi ya kejisya gram rucah beri Kogu kini Ini zaman ur Rucasku susku sa Tiket nombor Tiket nombor Rucasku susku sa tiket nombor Rucasku susku sa Tiket nombor Ya, kita dong ya. Tiket nombor rasio lagi siapa?
Rucadok sutuk sku. Riba hujabo. Riba hujabo dunang cingna. Ya grup si dia maksud tuha. Tahu grup ini ko jol jol ulang na. Jol mana grup ini ko? Tiket nomor cabu mas susni tu. Tiket nomor cabu mas susni tu. Grup ini. Datuk ni jadi ya. Kecik saya kerana cabu sokcep tu. Ya cabu lor. Cabu mas sokong ni tiket nomor. Apa yang kamu lakukan? Konsolisun big group ni. Rucasku sochet tiket nomor. Nah, tuh punya jadi kiri sisa. Gram rucasku mau kalah sisa. Ini zaman orang rucasku sotok ini tiket nomor. Rucasku sotok ini tiket nomor. Nah, tuh punya jadi kiri sisa gram rucasku mau kalah cido. Ini zaman orang khugrik bre tiket nomor. Tiket nama kugrik bre. Kedi saya gram rucah bawa sot bre. Anu zaman orang rucasa susunis ni. Tiket nama. Rucasa susunis ni tiket nama. Tiket tham mana bre? Tiket tham iya rani bawa cok kira ingat sen. Cungu bang orang sen? Cisimapan. Tiket tham mana? Nah, tuh ni jadi kiri sah, gram rucabong sah pungasa. Macam mana rucadok susni cet tiket nombor? Rucadok susni cet tiket nombor. Dongjamo? Rucadok susni cet tiket nombor. Ayo dongjamo deh. Rucatam sochet ketam. Jadi apa? Rucatam sochet ketam tiket nombor. Ada zaman orang cas ni kolak cicit, tiket nombor. Kolak cicit. Ya grup ini bernama ha? Ya saksi saya kuje ingat, cadok susni cicit, grup ini. Tiket nombor 4700. A group ni. Ini zaman orang cadok susni cet. Cadok susni cet. Agi ni. Tiket nombor cadok susni cet. Buat nabi atau mana? Ini zaman orang cadok susni cet. Tiket nombor. Ini zaman orang cakap macam keng tiket nombor. Ini zaman orang cakap macam keng tiket nombor.
ini zaman orang cabang orang sosial kini tiket nomor. Cabang orang sosial kini tiket nomor. Ini zaman orang cabang sosku kini. Cabang sosku kini tiket nomor. Cabang sosku kini tiket nomor. Cabang sosku kini tiket nomor. Ini zaman orang sosku kini tiket nomor. Tiket nomor susku do susku kita susku kita. Ini zaman lo cisni tiket nomor. Cisni tiket nomor. E grup ni. Ini zaman lo cisni beri chat tiket nomor. Cas ni satu je, tiket nombor. Konsolidasian A group ni. Yang last semua konsolidasian price ni. Cas ni satu je, tiket nombor. Lalu ni zaman ni, first second third kau nak kena jod. Wan, third tu ni jod jod kau nak kena. Third kau pernah? Cak bunga satu beri. Tiket nombor. Latuk Nijriya. Kejisa gram rachasku cisa. Tad price ni. Tangga rachak lah kentling ama. Jika putihnya tak kagian mamung jawa kentang nang jawa. Dungjamu. Ah, lakonnya second price ku tak kagian dungjamu deh. Second price adalah rachasa. Sut bunga do. Second price rachasa sut bunga do. Tiket nombor. Latuk Nijriya, Rcasa, Kejisa, Rcas, Gram Rcas Kuch Gini. Acha nara, Dasa Liba Kura, Jumang Maibarang Kone Kama Ma, Aadhe Pangdan Pishin Kambudu Sinti Erunga, Aarumadhe Man Gen Kadunga Ma, Maibar Muksamaniyan Liba Ma. Maam Muksamani De, Manna Nanganin Zer Iba De Iba. Bagaimana cingi maksudnya kata susuk aha, bagaimana cingi second price ko mana ha, metelan sakanti ko, aropa kena kau sakanti ko metelan, kemudian de absen dek orang manja, ni kuman bakram kuai bo, cangkupanu kemudian absen dek maknai gen, metelan. Metelan. Cuma, acha, naib adi sungi aro nak kau mai bimun ngah, ukur bawa kedulam kau. Kau bawa kanan gue. A kasih kagrani, pilar sangma ngah ko. Jadi apa kira? Ayah jual jual, dasio. Ribak jek ber tak pas ni. Bicara bawa supaya beri. Dongjama? Bicara bawa supaya beri. Tiket nombor dongjama? First price. Dasio ha mama. Pat. Yang kang kapan beri? Kalah kok. Aya tak price ni mandi beri berjok. Tak price ni mandi banyak. Acha. Tak sekian. Nak saya katakan betul kasih bahasa beri untuk kon. Nah, tu kon aku bu. Okey. Sekian apa sih tu? Acha nara. Ada. Nas kani wa pising kamu tu sini nombak rama. Ya, kita tunggu bapa mu. Okey. Acha, tapi mana? Pising kamu tu sini nombak rani. Kita pun nara. Tak sih sekarang kita tak price. Komar, nama bonus sekarang mana orang nama? Oh, yang sekarang apa? Jamtila, lagi mana nak ni suara badai ni atau nak kembali munga? Nak song big begini ni mana begini kita import munga? Import sang mama mana? Asal jamtila, nak ni melata, nak ke jol jol, anjing, ya meeting kita dalam bulan jol, lagi mana plakon, bumbutte, metel cicota. Jual-jual lawan atau nina barang deh, setibas kolaksi tadi kau nina barang deh. Wah, maibat cuma kan doa, sepan kau jual-jual nina yang dah cuma ibu. Kalau fakir lupa barang muri, kau barang itu naha. Eh, macam la. Macam la. Eh, tu deh. Mama, mama.